Penganjuran program Sesuap Kasih yang menjadi platform kerajaan negeri dalam melaksanakan kerja kebajikan di kalangan masyarakat umat Islam kini berlangsung di peringkat daerah Kuala Nerus. Program ini dianjurkan melalui Jabatan Hal Ehwal Agama JHEAT dengan kerjasama pejabat daerah Kuala Nerus, Sabahsun Sendian Berhad, Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK, Pengurusan Masjid Wakaf Tembesu dan pihak swasta lain. Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan Dakwah dan Penerangan Negeri, Ustaz Ridwan Hashim berkata, program ini merupakan platform kepada seluruh masyarakat untuk berbakti dengan memberikan sumbangan makanan kepada penduduk di sekitar daerah ini. Target kita insya-Allah kita akan buat seminggu sekali pada setiap hari Khamis. Bertempat di sini di Masjid Wakaf Tembesu ini. Dan paling kurang pun sebulan sekali. Itu bergantung kepada dana yang kita ada. Sebab itu saya mengambil kesempatan di sini untuk menyerulah kepada umat Islam seluruhnya, baik di dalam Kuala Nerus dan di luar Kuala Nerus, bahkan seluruh Malaysia, untuk sama-sama mengambil saham dalam menjayakan program yang sangat baik ini insya-Allah. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan program ini di pekarangan Masjid Wakaf Tembesu, Kuala Nerus.